getar jiwa di persada bercahaya. Pertemuan harapan pertama kalinya. Bergetar jiwa menghadapi mimpi-mimpi. Agar dipercaya pintunya terbuka. Di sini jua memori tercipta. Walau seketika terjalin kasih kita, mungkin di sini kita akan terpisah. Kenangan bersama tiada say a few words. I just want to read a poem from Nora's favorite film, Four Weddings and a Funeral. I remember coming home and finding her on the couch crying over this silly scene where a man is reading this poem at his partner's funeral, and I would like to read it today. All the clocks. Cut off the telephone. Prevent the dog from barking with a juicy bone. Silence the pianos and with muffled drum. Bring out the coffin. Let morning has come. He was my north. My south, my east and west, my working week and my Sunday rest, my noon, my midnight, my talk, my song. I thought that love would last forever. I was wrong. Walaupun mak tak faham apa yang dia cakap, mak dapat rasakan kesedihan dia tau. Mak dapat rasakan betapa dalamnya cinta daripada Nora tau. Anniversary, of course. You forgot? No, of course I remembered.
Sayang, we talked about this a month ago, about a gift exchange. Yeah, yeah. This is for you. Oh, Kratty. Open it. Oh. You like it? Of course. Wow. Well, I thought the old one's just falling apart. It's a beautiful gift from my beautiful wife. I love it. I love you. You know that, right? I love you too. Well? Dupal itu. I was busy. You're the most forgetful person ever. Don't say that. I have a great memory. Really? How did we meet? Don't be silly. Of course, it was in Italy. How exactly? You and Sheila got lost on your first trip through Europe, and you stumbled across a family-owned olive farm, and there I was, your, how you say, cavaliere, scintillante, amateur, a knight in shining armor. Bila nak sampai Florence? Dah tahulah. Tengok ni. Cantik kan? Cantik, pandai kau ambil gambar? Bukan aku yang pandai. Cortona ni yang cantik. Sampai juga kita dekat Italy. Itulah. Kau punya tunang tak kisah ke kau travel jauh-jauh ni? Tak tahulah. Tak kot. Alah, lagi pun aku dengan dia bukan nak kahwin sangat pun. Parents aku dengan parents dia yang beria-ia nak kita orang kahwin. Jaga-jaga. Bulan depan kau dah nak kahwin dengan dia tau. Kamu cerita pasal tu lah. Kita kat sana happy kan? Florence! Yeah. cantik tak? Cantik. Lagi cantik kalau kita ada kat dalam gambar tu. Tak patut aku photoshop masuk sini. Penipu. Ambil gambar. Tadi nampak tempat tu menarik ya. Takkan ambil makanan je kan? Berapa kali sangat kita datang tu sekarang ni? Ya. Aku boleh cakap dengan dia. Cakap. Nah, kat dalam buku ni kan dia cakap kalau kita dapat buah zaitun 4 biji dalam satu rumpun, kita akan jumpa kekasih yang akan menyayangi kita sampai mati. Ya Allah je. Mana nak cari ni yang ladang besar? Buat masa je lah. Tapi, kalau dapat jumpa, bagus juga. Tahu pun. Tak rugi datang sini kan? Adik. Cantik juga. Mana tahu. Jom lah kita pergi cari buah tu. Yelah. Ya, cinta. Kami datang. Satu langkah, satu persatu. Aku hanya terlalu malu untuk menyatakan isi hatiku kekasihku. Betapa kakiku kaku. Maksudnya, semua buah ada 4? Tak. Banyak saja. Mana kuah apa? Tak pakai jam. Tak pakai jam? Alamak. Mesti basuh dah tinggalkan kita.
Tadilah, tadi dah bagi tahu suruh ditunggu. Dia kata si dalam guam. Si? Ha. Cikgu dah tengok. Dah relaxlah, dia tunggulah. Sheila. Dia tengok belakang. Betul lah, tak ada orang. Macam mana ni? Alah. Tu dah lama sangat kita dekat sana. Macam mana nak pergi Florence? Kita kena tunggu bas yang datang kot. Bas mana? Yelah, kau cakap apa tadi? Kenapa kena tinggal? Aku dah cakap dengan dia kita nak pergi sana sekejap. Tunggu sampai kita balik. Dia kata si. Si? Ha? Tengoklah. Tak ada orang kat sini. Apa kata kita pergi kat belah sana nak? Di mana? Kita nanya orang dekat ladang zaitun tu. Tak nak. Aku percaya mesti dia akan datang balik sininya. Takkanlah dia nak datang sini balik. Kalau dia nak tunggu kita, dia tunggu sampai sini je terus. Takkan dia nak pergi, lepas tu nak patah balik lagi. Kita bukan tahu kat sini kat mana. Betul ni pun tak guna. Itu pasal kita kena pergi ladang zaitun. Tanya orang. Jom. Jangan nanti. Cepat. Tourist. Yes. You want to buy some olives? You want to buy some olives? You can speak English? Yes. Okay. How can I be of assistance? Can you help us? Sheila! Yeah, Nora! Nora! We got left behind by our bus. Sheila! Another of the tourists who have gotten lost. Can you help us? Well, actually, we want to go to Florence and our bus left us behind, but we can't stop taking pictures over here. Hey, to Florence? The last bus to Florence has already left. There won't be another bus until tomorrow. Kan aku dah cakap. Itulah kau, 4 biji lah ambil gambar lah. Sekarang macam mana ni? Mana aku tahu bus nak tinggalkan kita? Girls, I don't understand, but as you know, it gets dark quite quickly this time of year, and the town is quite small. Not a lot of people speak English. Most of the young people have already moved to the cities, so it'll be hard to find help. I'm only back here for the week to help my parents with the harvest. They run a guest house. It is quite close by. You could stay the night and take the bus tomorrow. Chalene, go. I know I must seem strange. My name is Raul. This is my student card. As you can see, I am a student in Milan. It's okay. We believe you. It's all right. Janganlah. Abin macam mana? Kau percaya ke? Abin nak buat macam ni sekarang ni? It's very close by. We could even crawl there. Okay. Would you like to go now? Yeah, okay. Okay, I'll leave this here first. All right. It's just this way. So, where are you girls from? Kuala Lumpur, Malaysia. Malaysia. Where is that? Apalah mamat Malaysia pun tak tahu. You know Petronas Twin Tower? Yes, the Petronas Twin Towers. Yes. Oh, Malaysia. It's very beautiful. Yes. Of course.
Raoul, how come you can speak English very well? Well, I was an exchange student in England, so for a few years, and I had an English girlfriend as well, but we broke it off last year. But she taught me a lot of English, so I can speak the language quite well. Oh, I'm gonna pay you to go. Saya tak sampai ni. Kata merangkak pun boleh sampai. Kaki dia dah nak patah dah pun jalan-jalan. Sabarlah, kata dah nak sampai kat depan tu ke. Orang, pantai dia ni penjahat kot. Macam dalam TV tu, serial killer. Raoul, have you heard about silat? Silat? Yes, yes. Silat tu like martial arts. Yes, yes. Oh, like yes. Kung fu. Yeah, it's like that. You know. Yeah. Wow. Yes. and you know this silat? Yes, yes. In Malaysia, we have. Yeah, we learn. Oh, yeah, we all learn. Girls learn silat. Oh wow. Okay. Well, I feel very safe then. I have you to protect me. yeah. Well, here it is, ladies. Wow! This is beautiful! Cantiknya, Sheila! Wah! Tak ada pemandangan macam ni kot kat tempat kita. There's swimming pool. Yes, if you'd like, you can take a dip later. No, thanks. Do you swim in the cold? Could be a little cold. Yes, yeah. Of course. Oh, no, thanks. Mamma. Raoul. Ciao. Mamma, queste due ragazze vengono dalla Malesia e hanno bisogno di un posto parcheggiano? Ma certamente, abbiamo una bella camera a disposizione per loro. Sai che faccio? Vado a preparare un po' di cena. Oh. Accomodatevi. It's just this way. I think you'll like it. It's not a lot. We have a few rooms sometimes for guests and things. It's just up this way. Okay. You have a very nice house. Oh, grazie. Thank you. Here you are. I hope you like it. It's nothing too much. It's beautiful. Okay, well, if you ladies need anything at all, I'll be downstairs. So just call for me, okay? Yeah. Okay. All right. Thank you. It's okay. Kelas kawan aku seorang ni. Akalah aku dah nak kahwin bulan depan. Kalau tak aku pun nak cari Mama Itali jadi boyfriend. Bencilah kau ni. Pergi mandi. Busuklah. Busuk ke? Mana lagi busuk? Bau badan ke bau cinta? Busuk lagi bau badan. Bau cinta wangi lah. Amor. Oh, amor. Mandilah. Tak pernah aku jauh darimu meninggalkan cinta kita. Tak pernah aku hatimu, perasaan dan jiwamu. Oh, be careful. I'm sorry, you surprised me. Don't worry, it's only been in our family for 8 generations. I'm sure my great-great-great-grandma Sylvie will understand. Oh, must be expensive, I should pay for it. I'm only joking, we picked it up at some yard sale, it's okay. Thank God. This place is beautiful. Thank you. It's been in our family for 8 generations. That is true. You can see our history in the walls. Ah, so you grew up here?
Mostly, but I don't live here anymore. I'm just back for the week to help my parents with the harvest. Oh. Must be really nice to live in a place like this, so big. Well, to tell you the truth, I hated it. You know, when you grow up on a farm, all you want to do is go away to the big city. So I did. But enough about me. How did you girls get out here? Well, Sheila is getting married, so we've been planning to have single girls trip to Italy, so yeah. And here you are. Yep. Oh, I nearly forgot. This is for you. It's made from the oils we produce here on the farm. You can use it for your hair or... it's for you anyway. Thank you. You're kind. It's okay. So I guess I'll see you in the dining hall for dinner. Okay, see you there. Okay, bye. Bye. So how long have you guys been in Italy for? Oh, just a day. Actually, we want to visit Florence, but we got lost and we found you. So how are you enjoying Italy so far? Yeah, it's beautiful. I love your country. And that's when the problem started, actually. So what is Malaysia like? Very hot. Oh. Everything is hot, especially food, like nasi lemak, roti canai, and teh tarik. And the people are very friendly and warm. It sounds like everything in Malaysia is hotter. The weather, the food, and are the girls as hot as you are as well? Of course, the Malaysian girls are very, very pretty, especially Nora. Nora, we call her Malaysian Rose. You know Rose? That. Very pretty, right? Apa kau merepek ni? Sekarang cakap dia macam-macam. What is merepek? Merepek is crepe. You know crepe? Oh, you don't know, right? Like chips. Oh, una specialità italiana proprio per voi. Oh, grazie, mamma. Prego. You must try some of this. Mamma made a special. It's beef. Oh, we love to, but can you please tell mamma that we're Muslims? We can't have meat here. We can only have vegetables, fish, and bread. Right. Yes, I remember. I read about Malaysia being a Muslim country. Yeah. Raul, what are you studying? Oh, I'm studying to be a chef. Maybe one day I can introduce Malaysia to the wonders of Tuscan cuisine. Awesome! We Malaysians would love to have you to cook for them. Malaysia kono, wadah dia nak makan. Baik, dia tak faham. Come let's see. Would you like some of this? Oh, sure, thanks. You're awake. You're up early? Yes, a few chores to do. Here, smell this. Nice. It's all fresh from the garden. All of our herbs are here. This is rosemary, we have thyme and oregano. Mama only uses fresh herbs in her cooking, so she sent me out to get them. Oh, just like my one. She makes the most wonderful curry ever, and she uses our herbs. I think you should come and visit us one day and use our herbs in your cooking. Well, maybe I will one day. Hey, would you like to go into town with me later on? I'll be going a little bit later. Yeah, why not? Great, okay. Well, I'll see you inside in a moment. Okay. So here it is, the town square. What's this? Oh, this is the clock tower. It's from the 1860s. It's very, very old. Very nice. Thank you. I'm glad you like it. Oh, yeah. Yes. Sorry, ladies, what are you speaking? What language? It's Malay. Oh, it's very beautiful. It sounds like you're singing. No way. Yeah. We sound better when we sing. Yeah, lagi bagus. Well, then sing me a song. In Malay. Oh, please, it means so much to me. Oh, boleh. Kita nyanyi lagu yang simple je. Ini senang, eh? Kalau anda gembira, tepuk tangan. Kalau anda gembira, tepuk tangan. Kalau anda gembira, beginilah caranya. Kalau anda gembira, tepuk tangan. Yeah!
Bravo, bravo. Thank you. Thank you. Oh, that was beautiful. Your, yeah. Your ladies both sing like angels. Wow, oh, China. Thank you. No. Come here, let me show you something else. There's a lot more to see inside. It's, this is just the courtyard. Yes. So, maybe you want to come inside. It's a bit warmer. Do you like to... She's busy taking pictures. Yes. She was. Hatiku selalu mendambakan cinta namun tak kunjung tiba. Hatimu itu seperti apa yang ku mahu selama ini. Bertikanlah bagiku yang kaku. Tanpa kamu, kau ku cinta, engkaulah yang ku puja. Tertunggu selama ini tak ku jumpa. Denganmu ku dilamun indah. Ku harap cinta kan tiba di hati. Dari waktu dah mulai tinggalkanku. Kau, kau, kau buatku lupa mengapa ku di sini pada mulanya. Sila. Ha, gimana? Oh, pandang lepa eh. Tinggalkan kita pula. Janganlah rajuk. Dia jalan-jalan je. Would you guys like some gelato? It's very good. It's the best in town. My treat. Janganlah suara tu. Kau akan jatuh cinta. Mana ada? Oh ya ke? Nampaklah. Akhirnya Florence ke mana? Kau bawa Mak Saleh balik Malaysia. Tersangka kan? Aku juga eh. Aku nampak cinta dekat mata dia tu. Dengan mata kau juga. Lah, tak apa. InsyaAllah aku doakan untuk kau. Satu hari nanti kau dapat cinta yang sama. Ha? Ya. Amin. Amin. Nora, kenapa ni? Tiba-tiba je. Sheila, ini semua holiday romance je.
kita kena come back to reality. Aku kena balik KL, dia kena balik-balik college dia. Apa aku fikir ni, Sheila? Nora, cinta tu memang boleh datang bila-bila masa je. Kat mana-mana pun. Yelah, mula-mula memanglah aku gurau-gurau, kacau-kacau kau dengan Raul. Tapi aku tak pernah nampak kau bahagia macam ni tau. Aku cuba pandang muka dia lah, Sheila. Kalau aku pandang kat dia, aku nak stay je. Aku tak boleh nak balik. Macam mana? We have to leave early tomorrow morning. Kau gila? Zalim tau. Kita tinggal macam tu je. Aku tulis surat. Lepas tu kita cam. Alah, aku tak nak macam mana. Aku dah meracau dah ni. Alah. Ha, aku tolong kau packing eh. Assalamualaikum. Awal. Good. Apa khabar? Hai. Apa khabar? Baik. Ada juga. Dah 2-3 hari Wan tunggu. Kan tak ada hadiah-hadiah apa daripada kamu. Alah, lambat-lambat pun dapat juga kan. Terima kasih. Nora, ambil satu. Ni kenapa ni? Ha? Murung aja. Tak apalah Mama. Nora naik bilik dulu eh. Sheila. Selalunya kan, kalau orang pergi luar negeri melancung, balik gembira kan, seronok. Tapi kenapa dengan Nora tu? Murung je. Tak tahu. Kenapa dengan Nora tu? Baik kamu cakap dengan Wan. Ha? Tak betul Sheila, tak tahu. Tak apa Sheila pergi cek eh. Jelah tu rahsia-rahsia tu. Nora, kenapa ni, Bik? Ha? I miss him, Sheila. Alamak. Aku tahu. Tapi nak buat macam mana kan? Itali tu jauh. Takkan dia nak datang sini kan? Perasaan dan jiwamu segalanya telah ku serah. Raul, what are you doing here? I got lost. My tour bus left without me. How did you find this house? You gave me your address. I used Google Maps. But why are you here? Aren't you happy to see me? I am, but my family are here. Untuk disayangi. Tiada yang lain. Selain. Tahu pula dia alamat rumah kita ni. Saya bagi alamat masa dekat guest house sebab kita tinggal dulu tu. Aku takut kalau ada emergency. Oh. Mana dah mengajik? Kasih dia tahulah. Hak ini boleh. Oh, okay. Sheila, dia tu nak tinggal kat mana? Dalam rumah ni semuanya perempuan tu tak? Nanti apa pula kata orang? Tak apa nanti. Dia boleh tinggal dengan adik Sheila. Nora, sini. Kau bagi tahu Mama. Kau buat apa sampai si Mama ni datang kat sini? Tak apa Mama, kita kawan je. This is so not you, Nora. Ha? Engkau buat apa kat Italy tu sampai dia ni datang bercinta dengan kau? Tak ada apa Mama, kita orang masa tinggal kat sana sempatlah kasi alamat dekat dia sebab dia cakap dia nak datang Malaysia. Eh, engkau jangan main-main tau. Orang macam tu tak serius. Eh, orang Romeo tau semuanya, orang Italy tu. Excuse me, signore. Is everything okay? Oh, no. No hugging, please. No hugging. Untuk disayangi. Ya karena kau yang cukup indah untuk dimiliki dan untuk dicintai.
kasih. What? Thank you. Macam beli, dia orang tengok. Boleh makan ke? Wan, Raul ni kan tukang masak. Takkanlah dia masak benda yang tak boleh makan, Wan. Sheila, dia ni kan dah lama duduk dengan adik kamu tu. Apa dia bayar sewa ke? Adik, takkanlah dengan Raul pun nak berkira. Daripada adik Sheila duduk sorang-sorang, lebih baiklah ada berteman kan? Bila dia nak balik Itali? Did somebody say Italy? Where is that? I love this country. It's so beautiful. And my lovely, lovely Nora is here. I never want to leave. What did he say, Nora? Telefon tak dapat. Why don't you answer your phone? Miss, no need. Okay, tak nak jawab. Macam mana nak run restaurant daripada rumah? I can't go there. Everything I see reminds me of her. Even here, this place is full of memories, but at least here I can be alone. I can cry out loud and scream and just be by myself. Just leave it be, Sheila. Tapi Raul, people send you emails. Can you check your email, please? Just leave it be. Give me your password. Give me. No, there's no need. Okay, Raul. Takkan you nak biarkan? Semua kerja keras Nora dan impian dia mati sama macam you. Apa yang boleh buat Nora gembira lah. Sheila. There's an email from Nora. Yeah. Sayang, are you fighting with Sheila? By now, she will be nagging you to death, right? Sayang, you really need to pick yourself up. You can't mope around forever. Look, I will be here for you via emails. So yes, there are more to come. Do you think I could leave my handsome Italian alone in Kuala Lumpur, right? So clean yourself up. You must think right now. Shave, bathe, and oh yes, your underwear. It's on the right bottom drawer. Love and kisses, Nora. Mama tak setuju, Nora. Mama, Nora sayangkan dia Mama daripada Itali lagi, Mama. Budaya kita lain, Nora. Kenapa susah sangat nak faham? Lebih-lebih lagi dia tu, orang asing. Masuk Islam ni bukannya benda yang boleh buat main-main, tau tak? Nora sanggup ke ajar dia Islam? Sedangkan kita umat Islam semuanya bukannya patuh. Ini kan dia. Nora satu-satunya anak Mama. Mama nak Nora dapat suami yang beriman, yang boleh bawa Nora masuk ke syurga. Nora faham tak? Mama, Nora tahu Mama sayangkan Nora. Tapi Nora dah cuba putuskan hubungan dia daripada Itali lagi, Mama. Tapi bila Nora balik, Nora rasa macam satu kekosongan, satu kehilangan, Mama.
Nora tak pernah bercinta. Nora tak pernah putus cinta. I don't want to feel like this again. Mama ditinggalkan family dia dekat Italy. Mama just to be with me, Mama. Mama, tolonglah Mama. Mama. Tolonglah Mama. Nora tahu. Mama lah Papa. Mama lah my best friend. You're my everything. Mama, tolong Mama. Nora. Nora kalau betul-betul lah nak kahwin dengan si Raul tu, Nora kena janji dengan Wan, kena janji dengan Mama. Kena ajar dia tentang Islam, tentang budaya kita, tentang cara kehidupan kita. Ha, kalau Nora janji buat tu semua, Wan sokong. Wan setuju kalau Nora kahwin dengan dia, okey? Mama. Yelah, Mama setuju. Thank you, Mama. Ah, kita bagi pendek sikit. Ya, cantik. Untungnya kau, aku yang tunang dulu. Kau yang kahwin dulu. Kau ni dah putus tunang. Tak apa sedih pun. Mak pun dah sedih kalau dah tak saluan. Lelah macam kau. Cinta aku seberapa. Tak ada maknanya. Jodoh pertemuan ni semua di tangan Tuhan. Tapi kalau umur panjang, jodoh pendek, tak ada umur tu. Jangan cakap macam tu. Katakan itu doa tau. Cakap je lah. Balik sikit. Aku terima nikahnya Nora Ashkin binti Samad dengan mas kawin RM80. Kau mahu ada di hati untuk didampingi, untuk disayangi. Tiada yang lain selain dirimu kekal tinggi di hatiku. Tiada pengganti yang mampu ku cari yang secantik. Jemput ya. Ha. Apa? Mak. Ha. Saya rasa ini satu kesilapan. Alah, silap ke tak silap, tu kan Tuhan punya kuasa. Yelah, memanglah betul. Tapi dah tentunya Rau nak balik Itali. Ha? Nak bawa Nora. Mak, Nora itulah satu-satunya anak saya, Mak. Saya tak nak berpisah dengan dia. Dia akan tinggalkan kita. Yang kau fikir sampai ke depan tu kenapa? Kita doakan dia bahagia sudahlah. Adalah, jangan pergi sangat jauh-jauh pergi makan. Nah. Hi, Raul. Hi, Sheila. You want a Raul special bevande? Yeah, sure. Wow, you look much better today. Thank you, I'm trying. Si,
nasi. Sheila, do you ever wonder how Nora is sending the emails? Sometimes it's like she's never left. Raul, you have to remember, Nora loves you so much. Jadi dia akan buat apa saja untuk putuskan cinta daripada you. Yes, maybe, but I don't know. Have you checked your email? Today? No, today's been crazy. It's been so busy. I haven't had a chance to go to the toilet. And worst of all, Samad called in sick today. Sometimes I wish Nora was still here. I don't understand anything he says, and he keeps breaking off into Malay all the time. Sure lah. Mana ada pekerja dia kalau mumpat dia nak puas dia faham. Wait, I have a moment now. Let's check. There's another one. Wan, Mak, Mama, kita nak buat announcement ni. Kamu mengandung ke Nora? Belum lagi. Lain, hal lain. Abis ni macam beria sangat ni apa? Wan ingat tak masa Wan cakap Wan teringin nak tengok Nora dengan Raul buka kedai? Dan nak lagi Raul kan pandai masak? Maknanya, kau nak buka kedai lah kat sini. Well, actually, Nora and I are going to open a pasta and salad bar. Bar? Astaghfirullahalazim, kau ni Nora kenapa? Hah? Bukan bar macam tu lah, Wan. Bar yang ni, kita ada macam satu meja yang panjang dekat satu sudut. Lepas tu dekat bahagian luar tu ada kerusi. Bahagian dalam tu ada macam kita jual pasta dengan salad. Lagipun semuanya halal dengan healthy. Tak ada Melayu buat konsep macam ni, Wan. Okeylah, Tok Tina. Biarlah apa dia nak buat. Dia pun dah besar panjang. Lagipun kan, hari tu Wan dah rasa tu. Raul masak apa? Spaghetti. Sedap tau, ada goreng dengan udang, letak minyak zaitun. Tapi kan, Wan rasa kalau letak belacan sikit, lagi sedap. Tak gitu? Iringan mencari haruan berseni, bergetar jiwa menghadapi mimpi-mimpi. Dada pun terduga, pintunya terbuka. Di sini jumpa memori tercipta. Read this to Tina. You know, I love Nora, but this is tough. The old lady, she adores me. I understand, but you have to do this. Kau minta tolong suruh Raul bagikan surat ini pada Mak. Suruh Mak baca
Aku harap lepas Mak baca, Raul boleh berbual lebih mesra dengan Mak aku, dengan Wan, bila aku dah tak ada nanti. Dah. Jangan nangis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, okay. I think I should leave you two alone. Yes. Nora wanted you to have this. Nora minta maaf kerana meninggalkan semua. Bukan pinta Nora, tapi ini takdir yang kita terpaksa hadapi. Mama, Nora tahu Mama tak pernah setuju dengan perkahwinan Nora dan Raul. Dan dengan perbezaan budaya kita, bagi Mama, Raul tak mungkin mampu membahagiakan Nora. Mama, hadirnya Raul dalam hidup Nora selama ini sebenarnya benar-benar melengkapkan hidup Nora. Seperti mana Mama menyayangi Nora, begitu jugalah Raul. Dengan ketiadaan Nora, Nora harap Mama mampu memberi limpahan kasih sayang Mama pada Raul. Mungkin apa yang Nora minta berlebihan bagi Mama. Tapi kasih sayang yang Raul curahkan pada Nora selama hidup Nora tak sempat untuk Nora balas. Dan yang paling hampir dengan Nora ialah Mama. Nora minta maaf. Andainya permintaan Nora sukar untuk Mama tunaikan, Mama, Nora minta halalkan makan minum Nora. Maafkan segala kata dan perbuatan tanpa sengaja yang membuat Mama terluka. Dan andai perkahwinan Nora dengan Raul benar-benar buatkan Mama kecewa, ampunkan Nora, Mama. Kerana Nora tak mampu membuang cinta Raul yang jujur, sejujur kasih sayang Mama pada Nora. Izinkan Nora pergi. Semoga kita semua dirahmati Allah atas segala keikhlasan. Love, Nora. I miss her so much, Raul. Understand all the words, but I can feel Nora when Mom reads it. I know. Did Auntie translate it for you? Yes, every word, patiently. And for the first time, I could relax around her. You know, I've never seen her cry, not once. But this time, she cried in front of me. But it doesn't take away the pain.
Sheila, I feel like there's a hole inside me and I can't feel it. Raul. Oh, you want to check email? Maybe you have one? Yes. I'm your lucky chum. Raul, is nosy Sheila with you? I told her not to leave my handsome Italian alone in KL. If she isn't, call her now. If she is, pinch her for me, please, sayang. Sayang, I need you to drive yourself to this address. Now, no more delays. No siestas and no TV. Sheila, if you are there, drive him now. If you're reading this at midnight, well, I'm sorry. Love, Nora. I think I know this place. Right now? Yep. Are you sure this is the right address? Yes, yeah, sure. Hi. Oh, Mr. Rowe, welcome. I'm sorry, do I know you? Oh, your wife told us to expect you. My wife was here? Yeah, she registered you for a 3-month conversational Malay course, intensive. She specifically asked for the most intensive class for you. Okay. Here you are. Thank you. Apa tu? It is kepala. No! Ini kepala! Itu buah kelapa. Kelapa. Betul. Okay. Okay. How about this? Rimau. Bukan. Ini buah limau. Limau. Yeah. Limau pula. Ni? Yes. Penyu. Penya. Penyapu. Yeah. Asal pandai pun. Ha. Kita ada pelajar baru dalam kelas kita hari ini. Kita bagi peluang kat dia untuk perkenalkan diri. Silakan. Ciao. Nama saya Raul. Dari mana? Dari Italy. Dah boleh cakap bahasa Melayu. Thank you. I can speak a little, but not enough, which is why I'm here. Bagus. I think the teacher sounds just like Nora. What? Are you feeling okay, Raul? Of course I'm feeling okay. Siapa boleh beritahu saya dalam bahasa Melayu apa maksud happy? Gembira. Good. Sad? Sedih. Sedih. Angry? Raul? Raul? Awak tidur ke? Tidak. Angry. Marah. Yeah, marah. Lazy? I don't know. Lazy maksud dia malas. Jadi awak jangan tidur. Kalau awak tidur maksudnya awak malas. Maaf, cikgu. Sheila, that is not helping. It's like a fish. Not like fish, it's like dirty leaves. Sheila, Raul, drinks? Oh, yes, thank you. Kasih. Nanti masuk dulu ya. Okay. Thank you. You look very happy today. Tidak ada apa-apa. Biasa saja.
Ah, I see. Tell me about your class. Oh, it's great. Saya suka chiku itu. Sometimes in class it's like I'm with Nora. I'm very happy. Raul, are you... No. Uh-huh. No. Uh-huh. Awak ada masa terluang petang? Yes, cikgu. But why? Boleh minum petang dengan saya? Oh, of course. Boleh. Boleh. Boleh tolong saya? Boleh saya tolong? Yes. Tak payahlah, Raul. No need to help. Oh. Boleh saya tolong Mama? Suka hatilah. As you like, Raul. Oh, saya suka hati. Saya pun suka hati. Tuan pun suka hati juga. Raul, Mama dengar Cikgu Raul cantik. Boleh tahan ajalah. Oh, boleh tahan ajalah. I saw you staring at her the other day. That's not true. Sheila's talking rubbish. Apa tu? Dia cakap saya cakap sampah. Hai. Okay. Barulah. Apa yang kau buat tu, Raul? Thank you. Buat cempedak di luar pagar. Ambil galah tolong jolokkan. Saya budak baru belajar. Kalau salah tolong tunjukkan. You know, the way you speak, it reminds me of my wife, Nora. Huh? Your wife? You mean you married? Yes, but she passed away. Oh, sorry. It was a year ago. But the way you speak, sometimes it reminds me of her. I daydream in class, and it's like she's there with me. Mama, cuba rasa saya masak. Not bad for Mak Saleh. Well, one yang jarang. Jarang. What is teach? Oh. Wan yang ajar. Oh, itulah aku hengar dari hal yang Wan jarang. Baju ke apa ke jarang. Sama. Lepas ni, awak hantar pizza ni ke tempat klien, okey? Ah, okey, bos. Bos. Yes. Bagus juga, bos. Bos dah pandai cakap Melayu sikit-sikit. Kalau tak, selama ni saya tak faham apa yang bos cakap. Tak boleh nak mengutuk bos lagi dah. Betul ke? Betul, bos. Ha, terima kasih. Sama-sama. Hai.
Loh, orang ini enggak bisa bicara. Kamu saja pesannya. Maaf, saya sekarang tahu bercakap Melayu. Kamu mau pesan apa? Loh, pantas! Seperti yang sudah-sudah, bagai mematik putih bintang yang jauh tanpa terang. Tak sanggup ku mungkir dalam sayang. Jangkauan terimalah yang santunnya, aku di depan mata seadanya aku manusia. Sayang, it feels like it's been so long since you left me. The hole in my chest is getting smaller, and the pain is getting less. And hey, saya sudah boleh bercakap bahasa Melayu. It's not perfect, but tapi it's better than before, right? Spesialis salad? Tak nak lah, tak ada menu lain ke? You tak suka spesialis salad? No, bukan tak suka. I prefer my own special salad with tempoyak as a garnishing. No lah, I'm joking. I nak pergi jogging. Can you leave? But give me half an hour to finish up. Can. See you there. Samad. You was? Tolong habiskan ni. Saya nak keluar sekejap. Oh, bos nak pergi dating eh? Gila ke tu Samad? Itu best friend isteri saya. Best friend isteri bos. Bos, arwah isteri bos lah, arwah. Merepek lah you Samad. She is my wife's best friend. Full stop. Here. Bos, kain saya bos. Pedaknya. Ada lama tak exercise, so it's panas. Yeah. Okay. Macam mana kelas bahasa? Okay. Semakin better, semakin bagus, tetapi tak lancar. Wow, lancar betul. Kalaulah daripada dulu belajar, mesti Nora gembira. Ingat lagi tak masa dekat Itali tu? Alah, nak gerak-gerak macam ni tu. Silatlah kononnya sebenarnya. Saya pun tak tahu macam mana. Saya saja je sebab masa tu saya dengan Nora ingat you orang jahat. apa lagi yang best kat sana? I dengan Nora menyanyi. Dengan you sekali kan? Nyanyi lagu Kalau Anda Gembira Tepuk Tangan. Kalau Anda Gembira Tepuk Tangan. Wah, so best. Best gila sampai I tak tahu kenapa tiba-tiba dia malu and then pergi lari ke toilet. I kena pujuk dia. Dia tak, dia sebenarnya tak nak pun pergi Itali. Tapi I paksa dia. Tak ada siapa nak teman I pergi Itali. And then bila dia nak ajak keluar,
I nak pergi Florence. Dia kata macam boring lah. So, kita orang pergi dan sesat kan. I tak sangka dia bawa balik Mat Romeo Italia. Stop talking about Nora, please. Why? I ingat you suka kalau I cerita pasal Nora. You're so annoying. All you do is cakap, cakap, cakap. You're supposed to be her best friend. All this time, I've never seen you cry. Not shed one tear. All you do is chatter and chatter. So happy and cheerful. You know, Nora this and Nora that. Like she's on holiday. She's not on holiday. She is gone. She died, Sheila. Yeah, I know. I know. I juga kehilangan seorang kawan yang baik. Bukan you saja yang terasa sakit dan pedih tu. Tapi I dah janji dengan Nora yang I takkan biarkan you lihat I menangis. I'm hurting too. I'm hurting too, you know. Setiap malam I menangis. I menangis seorang. Tak ada orang pujuk pun. Bila I bangun pagi, I kena lap mata I sendiri. I kena siap mandiri I. I kena jumpa you dengan senyum yang palsu. You faham tak? You faham tak? You tak faham? Sheila. Bos, dah 3 hari tak datang, bos. Siapa yang you cakap ni? Sheila lah, bos. Siapa lagi? Sheila? Dah 3 hari ke? Saya tak notice pun. Memang dah tak notice pun, bos. Tapi saya tengok dah 3 hari leher bos macam... Macam giraf. You know giraf? Sudahlah, Yusanad. Nora ya bonus. Bos, Nora ya bonus. Tak ada duit lah bos macam ni, bos. Alah, bos. Bos, telefonlah dia. Mungkin dia kecil hati kot. Orang Melayu ni, bos. Kalau dia kecil hati, dia terus hilang macam tu je. I'm sorry, I don't understand. What is this? Bos, kecil hati. Ha. Kecil hati is kecil hati is what you say sakit in the heart. She feel hurt but she quiet. That is kecil hati, or also we can call merajuk, bos. I hope you can understand my English, bos. Hi, saya Sheila. Saya busy sekarang. Sila tinggalkan pesanan selepas bunyi ini. Beep. Hi, Sheila. I'm sorry about the other day. I shouldn't have snapped. I'm sorry. I don't know why I did. I'm a mama. Adam Matsale. And hey, you promised Nora you wouldn't leave her Italian husband alone in KL. Please, call me. Tolong. Bagai cemar melintas laut mencari pohon untuk berteduh. Sayang, it's been a while now, right? Are you talking to one now in fabulous Malay? Are you and Mama best buds now, or is she still giving you the cold stare? Sayang, it's time for you to go back to Italy. You need your family. Sayang,
Saya rasa dah tiba masanya untuk kamu berbaik semula dengan keluarga kamu di Tuscany. Tentu mereka rindukan kamu sekarang, seperti mana kamu merindui saya. Go home, sayang. Back to Tuscany. Love, Nora. Tak terlihat umpama mimpi yang Mama, I'm going back to Italy. Apa dia cakap tu, Tina? Mak tak faham. Raul nak balik Italy, jumpa keluarga saya. Oh, bagus tu, bagus. Mama Raul mesti rindukan Raul, kan? Kalau sampai sana nanti, kena salam semua, ya? InsyaAllah. Raul, jumpa Sheila tak? Dah 3 hari dia tak call Mama. I know, she won't return my calls either. I need to tell her I'm going back to Tuscany. Tak return call? Pelik, ya? That's not Sheila. You are bergaduh ke? Yes, we did. I don't know why, I just lost it. She was chatting and chatting, and Nora this and Nora that, and she was so chirpy and perky and happy, and I just snapped. I tak tahan, because selama ni I tak nampak pun dia sedih, sejak Nora pergi. Mama, I feel so terrible. All this time, she was putting on a happy face just to help keep me happy. All this time, she was putting on a happy face just to help keep me happy. But when I think back on it, I didn't want her to talk about Nora. I didn't want her to remind me of Nora. Mama, sometimes I can't even feel Nora with me anymore. I sit in the apartment alone. I have trouble remembering her face, her voice. Is that bad? I don't want to forget her. I don't ever want to let her go. Raul, masa suami Mama tinggalkan Mama dulu, Mama rasa dunia Mama ni gelap sangat. Tapi nasib baik, Mama ada Wan, Mama ada Nora, yang selalu pujuk Mama bila Mama sedih, peluk Mama bila Mama menangis. Dia selalu kecil hati bila Mama marah dia. Dan sekarang, bila Mama tengok cara Raul cintakan Nora, Mama teringat kembali macam mana indahnya cinta itu. Kalau Raul perasan, masa Nora pergi tinggalkan kami, dia tak tinggalkan Raul sorang-sorang. Dia tinggalkan Raul dengan Wan, dengan Mama, dengan Sheila. Dan kami semua sayangkan Raul seperti mana kami sayangkan Nora dulu. Sebagaimana Nora nak kami lepas kan dia dan terima Raul sebagai ganti, begitu jugalah Nora nak Raul lepaskan dia dan terima kehidupan baru Raul sebagai ganti. Apa maksud Mama? Adakah Mama nak saya lupakan Nora terus? Raul akan faham juga nanti. Raul baliklah, ya. Nanti bila sampai Itali, kirim salam pada semua keluarga Raul.
sila tinggalkan pesanan selepas bunyi ini. Sheila, are you still, what did someone say, kecil hati with me? Please don't. He said, kalau Melayu kecil hati, nanti terus hilang. And I don't want to lose you. I've lost Nora, and I can't lose you too. I'm flying back to Tuscany, and I hate that I'm leaving like this. Please, call me. Scritto in italiano? Sì, ma io non ho mai risposto. Io volevo che tu tornassi, Raul. Ero così arrabbiata che tu volessi andartene e lasciare tutto. Ma adesso sei tornato, vero? Per sempre. Sepatutnya Aida bagi masa kat KL lagi. But we had a fight, right? Sheila, I'm so sorry. It's okay. Raul, ini yang terakhir. Goodbye. Where are you going to go? Florence? Pertemuan harapan. I never did before. Pertama kalinya. You take care. Bergetar jiwa menghadapi mimpi-mimpi sukar dipercaya. Pintu. Sayang, apa khabar? Dah jumpa mama? Mesti seronok kan bila bersama semula dengan keluarga tercinta? Saya tahu
Selama ni walaupun awak tak cakap, tapi awak sebenarnya sangat rindukan Tuscany. Tapi sayang, seperti mana ketika awak mula-mula tiba di Kuala Lumpur untuk memulakan hidup baru bersama dengan saya, begitulah juga apa yang perlu berlaku sekarang. Sayang, terima kasih kerana menjadi suami yang terbaik untuk saya. Cinta dan kehidupan kita bersama adalah perkara terbaik pernah terjadi dalam hidup saya. Awak telah menunjukkan saya satu cinta yang mungkin bukan semua orang yang akan merasainya. Dan kini, tiba masanya untuk awak melepaskan rasa cinta itu untuk orang lain. Sayang, seandainya tiada lagi rasa pedih ketika awak mengingati saya, tak mengapa. Segala kekosongan itu memang sepatutnya sudah hilang sekarang. Dan kiranya ada seseorang yang mampu membuat awak tersenyum semula, gembira semula dan penuh rasa cinta semula, pergilah padanya. Janganlah lepaskan dia pergi. Here's for the rest of your life, my crazy Italian love. Live. Love, Nora. Came to look for you. I thought you went to Florence. Ya, memang I nak pergi pun dengan Nora. Tapi tu sebelum ni. Sekarang ni tak ada siapa nak teman I. Awak nak pergi dengan saya? Kenangan bersama tak tiada ku.